Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi insyaallah saya Ustaz Saiful, saya pengurus Gemilang Travel Kelantan bersama dengan jemaah-jemaah daripada Kelantan seramai 90 orang. Jadi alhamdulillah pada hari semalam kita telah pun selesai menunaikan ibadat umrah wajib bersama 90 orang jemaah. Jadi hari ini tuan-tuan semua kita kita melaksanakan untuk ziarah. Jadi kita ada amalan ziarah hari ini di Bukit Nur dan juga Jabal Rahmah. Dan juga kita akan pergi ke Manasik Haji dan akhir sekali kita akan bermiqat di Jaharana. InsyaAllah dengan 90 orang jemaah berserta semua daripada Kelantan. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudahkan urusan kita.